kita balah lamur dah tu hari ni orang-orang Arab dah balah tu boleh jadi darak ke balah tu dah ha semuanya kita kena kata lapal tu hak Nabi di semaiannya tu di perbezaan pandangan dengan Dr Ismail Lutfi Terawih 8 atau 20 rakaat Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton AJ Melayu Saya Astora Jabat dari Bangkok akan membincangkan satu isu penting berkaitan ibadah sembahyang terawih Khususnya pandangan berbeza dengan Dr. Ismail Lutfi seperti yang kita sedia maklum, dalam mazhab syafi'i, umat muslim di Asia Tenggara mengamalkan sembahyang terawih sebanyak 20 rakaat Namun golongan salafi mendakwa bahawa Amalan ini adalah bida'ah Manakala sembahyang terawih 8 rakaat sahaja Yang dianggap sebagai sunnah Polemik antara golongan salafi dan majoriti umat muslim bukanlah perkara baharu. Ia telah berlanjutan sekian lama dan saya yakin ia tidak akan berakhir selagi masih ada pihak yang menggunakan pendekatan hadis untuk menghukum amalan sahabat serta fiqah secara sembrono tergesa-gesa dan tidak cermat. Perlu diingat hadis-hadis dalam kitab seperti Al-Bukhari, Muslim dan lain-lain hanya disusun sekitar abad ketiga hijrah dan selepasnya. Jadi, bagaimana umat Muslim termasuk para sahabat mengamalkan ibadah seperti puasa Ramadan dan sembahyang terawih sejak abad pertama Islam sebelum ada kitab-kitab hadis berkenaan? Fiqah muncul lebih awal daripada pengumpulan hadis dan sudah tentu para ulama terdahulu mempunyai sandaran dalam beribadah. Justeru, persoalan yang timbul adalah bagaimanakah mereka melaksanakan ibadah ini sebelum wujudnya kitab-kitab hadis utama. Dalam video ini, saya tidak akan membahas fakta dan sejarah yang disebut itu, tetapi setakat melontarkan persoalan terhadap pandangan Dr Ismail Lutfi mengenai isu sembahyang terawih sama ada 20 rakaat atau 8 rakaat. Cuba perhatikan video yang dikutip ini. 20 rakaat. Lek rakaat 20 tak apa. Lepas 11 pun tak apa Tak apa lah tak. Kita balah lama lah, tu Hari ni orang-orang darat dah balah tu Jadi darat kita balah tu dah ha, semuanya, Kita kena kata lepas tu Hak Nabi tu semaya Nyat tu ya di Rasa orang nak turut Nabi Hak ambil lepas Rasa nak turut hak lain pada Nabi Hak ambil 20 Ha sudah tak ada apa Nah, Bukan kata tak sah dah Nah, Sah juga 20 Pung tapi hak Nabi ya sekat lapar Siti Aisyah rakyatlah dia sahih Bukhari Ya hmm. Oleh itu lapar maksudnya Tiga dengan Ataupun tiga belah Sebelah atau tiga belah Sebelah atau tiga belah rakaat Jika kita teliti hujah Dr. Ismail Lutfi Jelas terdapat percanggahan yang ketara Beliau menerima amalan 20 rakaat Yang tidak diamalkan oleh Rasulullah sebagai sah Namun bagaimana ia boleh dianggap sah Sedangkan beliau sendiri menyatakan bahawa Rasulullah hanya mengamalkan 8 rakaat sahaja Penghujahan Dr. Ismail Lutfi Apabila dikaji berdasarkan pelbagai video yang dimuat naik dan disebarkan oleh golongan salafi di Thailand dan Malaysia ternyata tidak selari malah bercanggah dengan prinsip salafi yang beliau sendiri anuti iaitu berpegang teguh kepada al-Quran dan hadis. Adakah ini menandakan perubahan paradigma dalam pemahaman beliau atau mungkin satu pendekatan yang lebih inklusif dalam mentafsir hukum ibadah yang tidak wajib seperti sembahyang terawih atau mungkinkah ini sekadar kekeliruan dalam mentafsir dalil atau disebabkan faktor lain? Saya tidak menolak atau menafikan pandangan Dr. Ismail Lutfi mengenai sembahyang terawih. Namun, dalam perbincangan ini, saya berpegang dengan pandangan yang berbeza dan perspektif yang lebih luas dengan merujuk kepada pandangan ulama lain. Pendekatan ini penting agar kita dapat melihat isu ini dari pelbagai sudut, memahami sejarah perkembangannya serta menilai dalil-dalil yang menjadi asas kepada pelbagai pendapat yang wujud dalam kalangan umat Muslim. Oleh itu adalah wajar untuk kita meneliti bagaimana pandangan ini berkembang dan apakah asasnya dalam ajaran Islam. Dalam episod akan datang, saya akan meneliti hadis yang menjadi asas kepada pandangan Dr. Ismail Lutfi mengenai sembahyang terawih 8 rakaat iaitu hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha dan dikutip oleh Imam Al-Bukhari Bagaimanapun hadis ini adalah hadis umum tentang sembahyang malam Atau Qiyamulail kata ulama Ia bukan khusus mengenai sembahyang terawih Malah terdapat ulama yang menganggap hadis ini tidak kuat Namun hadis mengenai sembahyang terawih 20 rakaat pula adalah lebih lemah lagi Nantikan episod seterusnya Di mana saya akan mengupas pandangan para ulama terdahulu dan masa kini berkenaan riwayat riwayat-riwayat hadis berkaitan sembahyang terawih 8 rakaat dan 20 rakaat itu. Jadi mahu tidak mahu kita perlu merujuk kepada fuqaha atau ulama fiqah dengan menilai ijtihad dan hujah mereka berkaitan sembahyang terawih 8 rakaat dan 20 rakaat ini. Kita tidak boleh bergantung sebulat-bulatnya dengan riwayat hadis dan ulamanya atau ahli hadis yang dipegang oleh ramai orang salafi zaman ini. Jika kita meneliti pendekatan dan amalan ahli hadis pada zaman silam, kita akan dapati bahawa ramai di antara mereka menggambarkan diri mereka sebagai ahli farmasi, manakala para ahli fiqah pula sebagai doktor. Perbandingan ini bukan sekadar kiasan, tetapi satu bentuk pengakuan terhadap peranan masing-masing dalam memahami dan mengaplikasikan ilmu agama. Ahli hadis berperanan mengumpulkan, menyaring dan menilai kesahihan riwayat sama seperti ahli farmasi yang mengkaji dan menyediakan ubat berdasarkan bahan-bahan tertentu. Namun tafsiran dan penerapan hukum hakam memerlukan kefahaman yang lebih luas yang menjadi tugas utama para fukaha sebagaimana seorang doktor yang bukan sahaja memahami ubat tetapi juga cara terbaik menggunakannya untuk merawat pesakit. Ini menunjukkan bahawa walaupun ahli hadis memainkan peranan penting dalam memastikan keaslian sumber keupayaan untuk mengeluarkan hukum yang terbaik tepat tetap berada di tangan fukaha yang memiliki pemahaman mendalam tentang konteks dan implikasi sesuatu dalil. Itu menyebabkan Al-A'mash yang merupakan salah seorang tokoh besar dalam kalangan ahli hadis berkata kepada Imam Abu Hanifah, Wahai Nu'man, apa pendapatmu tentang begini dan begitu? kata Imam Abu Hanifah begini dan begitu kata Al-A'mash dari mana engkau mendapat pendapat itu kata Imam Abu Hanifah engkau sendiri telah menceritakan kepada kami tentang fulan dengan begini dan begitu kata Al-A'mash kamu sekalian wahai fuqaha adalah doktor dan kami adalah ahli farmasi kata Imam Ahmad bin Hanbal para fuqaha adalah doktor dan para ahli hadis adalah ahli farmasi manakala Muhammad bin Idris Al-Syafi'i yang dikenali sebagai Imam Al-Syafi'i pula dinobatkan sebagai seorang doktor dan ahli farmasi yang tidak pernah ada yang menyamainya semoga perbincangan kajian ini memberi manfaat dan menambah kefahaman kita semua. Terima kasih kerana menonton. Sekian wassalam.